Sutuk. So hari tu kita belajar pasal isotop. Hari ni nak belajar pasal isotop. What is the differences lah kan between isotop dengan radioisotop. For example dia, pasal application dia. Then we will move on to atomic mass unit, AMU. Tu apa? What is this? Kan? Nuclear fission. Example nuclear fission. Chain reaction tu apa? Pasal nuclear fusion tu apa pula? Apa beza nuclear fusion dengan fusion? Example dia. Pasal kita relate release of energy dengan change of dengan equation E equal to mc square. Equation tu very popular lah. And then we describe generation of electricity from nuclear fission. Also justify the use of nuclear fission. Bagus lah. And then we solve problems involve nuclear energy. Okay, periodic table yang kita tengok ni semua datang daripada kimia. Tapi hari ini kita nak discuss yang bawah ni. Semua yang duduk kat bawah-bawah ni. This is radioactive substance. Substances. Then very unstable. Sebab mass dia bigger. Bigger mass, very unstable. Group 18 adalah chemistry form 4. Group 17 pun chemistry form 4. Group 1 dengan group 2 pun chemistry form 4. Group 14 ni, carbon ni adalah carbon form 5. Aku pun tak berhasil. 15 dengan 15 adalah elektron. Transition elements, transition elements, transition element catalyst, chemistry, form 4. Tu belajar pasal catalyst lah. Group 16 redox. Group 16 redox. Semua dalam periodic table ni kita belajar lah secara ringkas ataupun secara detail. Tapi hari ni kita nak fokus kita kat bawah ni, lanthanoid, actinoid ni. Sebab dia adalah sumber tenaga nuklear. Okay, let's see about radioisotope. Radioisotope maksud dia unstable isotope which decay and give out radioactive emission alpha, beta atau gamma. So kalau kita tengok isotope biasa yang hari itu kita dah introduce hidrogen ada dua isotop, tiga isotop. Semua ni isotop. Tetapi yang bawah ni je nama dia radio isotop. Sebab dia release, dia decay and emit radiation. Dia seorang saja. Okey, maka yang dia ni kita panggil radioisotop. Contoh lain, carbon 14 ni popular, sodium 24 popular, cobalt 60 popular, iodine 131 pun popular. Dan yang popular-popular ni ada sangat panjang, sangat lama. Sebab apa? Sebab kita nak benda tu tahan lama. Long lasting. Kata apa tu yang dia kata long lasting. Okay, next. Sekejap, sebelum tu kalau kita tengok jenis radioactive emission dia kebanyakan beta dan gamma. Sebab alpha ni kurang lah, kurang signifikan application dia. Kurang signifikan. Aku cari nilai penetration power dia kurang. Bila penetration power kurang, tak banyak yang boleh kita buat guna alpha. Banyak kita guna beta. Okay, next. 48320. Lepas tu tambah lagi 48320. Radioactive isotope.
Okay, kegunaan dia yang pertama tracer, surih. Maksudnya nak detect apa? Dalam medicine, to detect presence of tumors dengan blood clots. Guna sodium 24 beta. Okay. Agriculture, pertanian, study absorption and movement of fertilizers dalam plant. Guna phosphorus 32 per beta radiation. Industri nak detect kebocoran dalam paip bawah tanah guna sodium 24 juga beta. So ni dia punya gambar raja dia. Phosphorus merupakan salah satu baja. Tapi kalau kita bagi phosphorus 32 dia sebagai detector lah. Dan plant boleh absorb dalam flowworm. So detector ni akan check fertilizer tu duduk kat mana dah, duduk kat batang ke, duduk kat daun dah. So tu detector punya tugas lah. Kalau kebocoran ni kita inject dalam air sodium 24. Lepas tu air tu akan mengalir, tapi kalau ada kebocoran dia ada tumpahan. Bila tumpahan ni dia banyak radiation emitted, maka GM tube boleh detect. Tempat tu banyak radiation, maka tempat tu bocor. Okay, tu maksud dia lah. Tracers sebagai nak detect apa? Tracers. Nuclear medicine, okay, medical imaging. Use radioisotope in its diagnosis and treatment. Contohnya technetium ni 99M guna gamma nak study blood in the heart, darah dalam jantung. Okay. Iodine 131 gamma nak tentukan activity thyroid gland. Lepas tu treatment untuk diseases like goiter. Yang ni adalah belgut. Kat leher tu ada besar bonjol tu kan. Inilah. So kat sini cobalt 60 gamma guna untuk cancer lah. So kat sini ada thyroid. Kalau nampak thyroid sebelah ni besar macam lain macam tu, maksudnya dia akan absorb iodine berlebihan. Iodine absorb more. Bila iodine absorb more, kalau kita inject iodine 131 will accumulate dekat tempat ni. So kita boleh guna detector lah. Tengok betul tak dia ni ada goiter ke apa ke. Okay, kalau cancer kita guna gamma ray juga. Dan benda ni boleh berputar 360 degree. And then dia akan pancarkan gamma ray tu 360 degree. So bunuhlah cancerous tumor. Okay, paper industry. Kita guna strontium 90 beta. So measure thickness of paper. So kat dalam kertas kita tu, kertas A4 ke kertas A3 ke, dia ada ketebalan dia yang tersendiri. Ketebalan tu unit dia CFM. Ada 80, yang ni ada 100 ke 120. 120, ada 70, ada 60 CFM. Ni kita kata kualiti kertas tu lah, ketebalan dia. So dekat dalam kilang, kalau kita nak seragam uniform thickness, macam mana kita nak tahu dia uniform thickness? Kita guna beta particle ni. Dia akan emit beta radiation. Some of the radiation will be absorbed. Setengah akan diserap dalam kertas, lagi setengah berjaya keluar dekat detector. So detector akan baca value ni, ni rate meter ni. Akan baca. Contoh kalau value dia 70, normal ke apa kan? Normal. Tapi tiba-tiba ada satu bahagian kertas tu tebas macam. Kan? Tebas macam, maka bila beta masuk, tembus, keluar sikit je beta. Sebab dah banyak absorb dalam paper tu. Maka detector kita tiba-tiba menurun jadi 30. Menurun yang sangat-sangat ketara lah. Maka dia akan automatic stop the roller. Stop the roller. Stop. Maka engineer will come. Engineer will come and inspect the machine. Inspect the machine. Buat maintenance ke apa ke. Check machine tu ada masalah kat mana.
Okey, itu tujuan dia lah. Kalau tak ada masalah, dia berjalan macam biasa. Smoke detector. Smoke detector guna americium 241 beta. Beta dia punya ionizing power dia medium. Ionizing power medium. Maka dia bolehlah juga ionize air. Maka bila ionize air, air ada positif, air ada negatif, maka ada current flow. Small je pun tapi ada current flow. Small current flow. Current flow masuk dalam logik ni. Maka ada ini. Okay. Tapi what happen kalau ada asap? Bila ada asap, asap tu akan mengacau, mengganggu ionized air punya movement tu. Maka current tak ada. No current. Bila no current, no current masuk dalam logic gate. Logic gate kata kena bunyi alam. So alam bunyi. Kalau ada asap yang berlebihan. So kat dalam smoke detector tu ada benda ni. Dia warna kuning ni. Kat sini pun tulis americium 241. Dekat asap Singapore pun ada lah. So dia punya smoke detector ni ada alam punya speaker dan dia punya chamber dia tu ionizing chamber tempat berlakunya pengayunan udara. Itulah bila ada asap, asap akan kacau lah ion-ion. Maka elektrik tak menuju. Okay. Carbon dating. Okay, carbon dating guna carbon 14. Okay, carbon 14. Carbon 14. Carbon yang biasa nama dia carbon 12. Carbon 12 the normal one. Carbon 14 is radioisotope. So determine age of archaeological specimen. Contohnya fosil atau artifact. Okay. So kat sini kita ada half life, waktu jadi 50, 50 jadi 25, 25 jadi 12.5. So half life untuk carbon 14 lah. Daripada half life kita boleh tentukan umur. Mula-mula kita detect lah, dia guna detector dah berapa banyak. So ni undecayed. So yang tu akan tetap dalam detector. Maka daripada sini kita boleh buat daripada 100. Backward lah, kita buat secara ke belakang untuk kira umur dia dah berapa tahun. Half-life dia boleh kita cari dalam research paper carbon 14 punya half-life berapa tahun. Okay, kat sini tulis 5730 tahun lah. 5730 tahun untuk satu half-life. Okay. Next, sterilization. Nyah kuman, nyah virus, semua nyah-nyah lah. Nyah fungus. So, bacteria. Virus. And fungi. So, kita guna cobalt 60 gamma. So, kat sini ada chamber. Lepas tu ada ionization lah. Guna cobalt 60 radiation ni. Medical instrument ataupun surgical instrument. Surgical instrument. Shrink, forceps, knife, semua tu lah benda tu akan dinyah kumankan melalui radio activity. Sterilization nama dia tu. Okay. Nuclear energy. Kita guna uranium 4. Yang dalam ore dia. Biji. Biji uranium tu lah. Biji uranium. Tapi kalau dia jadi waste, dia jadi warna kuning sabuk macam ni lah. Waste. So kita kena seal. Kalau nak buang, nak bil-bil, kita kena seal dalam black container. Black container. Nuclear energy. Okay, baru kita akan masuk benda tentang nuclear energy ni. So in alpha and beta decay, D is the most focused one. Kita kena tengok energy release. Okay, energy kita tahu akan release dalam bentuk kinetic energy of daughter nuclei and radioactive emission. So alpha atau beta. Sama pun boleh lah, sebab dalam dia bersama dengan beta ataupun dia bersama dengan alpha. Tapi nama kita panggil tu alpha dengan beta decay lah. So nuclear energy comes from the loss of mass in nuclear reaction.
Bila ada kekurangan jisim, maka kekurangan jisim itu telah ditukarkan menjadi energi, nuclear energy. So dalam nukleus ada neutrons dengan proton, neutrons dengan proton. Proton charge positif. Tapi bukan satu je proton yang ada, banyak proton. Bila banyak proton, banyak charge positif, dia repel. Tapi pasal apa dia tak repel? Sebab ada strong nuclear force yang kalahkan repulsion force. Ada strong nuclear force. Bila berlaku nuclear reaction, strong nuclear force ni akan terlerai. Maka proton akan repel lah. Ada protonnya terpancur keluar ataupun neutronnya terkeluar. Maka daripada force tu tukar jadi nuclear energy melalui loss of mass, loss of proton ke, loss of neutron ke, maka dia jadi nuclear energy. Kita ada empat jenis fundamental forces. Ada strong, strong yang menyebabkan nukleus tu bersatu walaupun proton banyak, nukleus bersatu. Electromagnetic yang kita belajar sebelum ni, weak force. Weak force ni yang kita dah cakap lah pasal beta decay. Neutron berpisah, neutron berpisah jadi proton dengan elektron. Proton dengan elektron. So pergabungan proton dengan elektron ni adalah weak force. Ha. Maka bila neutron berpisah, weak force ni nanti jadi nuclear energy lah. Itu weak force nama dia. Gravity, gravity lah yang biasa kita duk tengok tu. So ni empat fundamental dan paling strong adalah strong force. Nama pun strong, dia paling tinggi dia punya magnitude dia. Gravity adalah yang paling lemah. Paling okay. Nuclear reactions ada dua jenis, satu nama dia fission, satu lagi nama dia fusion. Fission maksudnya splitting heavy kepada lighter. Splitting heavy kepada lighter dan liberation of energy, ada pengaliran tenaga. Fusion pula fusing together. Fusing together two lighter nuclei to form heavy nucleus. Liberation of energy, ada pengaliran tenaga. So gabung dua nuklei yang kecil jadi nuklei yang besar, nukleus yang besar. So fission nahafal fish, bunyi macam fish, potong ikan. Ikan maksudnya pecah lah, besar pecah pada dua. Fusion maksudnya fusing, cantum. Daripada dua jadi satu. Dua kecil jadi satu besar. Ini satu besar jadi dua kecil, terbaliklah. So kalau nuclear fission, dia mesti ada bombardment. Bombardment neutrons. Maksudnya nak initiate, nak bagi start nuclear fission tu. Nuclear fission dia tak boleh start sendiri. Kita kena buat something lah. So macam mana kita tambah neutron? Slow moving neutron. Tambah sendiri, kita tambah sendiri. Neutron tu akan berlanggar dengan uranium. Uranium jadi unstable. So ni nama dia macam nak dekat cell division tu kan. Sebelum dia split, dia jadi macam bentuk lapan tu. Macam cell division bio tu lah. Lepas tu baru dia split jadi dua benda yang berbeza, krypton dan barium. Ataupun benda-benda lain lah boleh jadi juga, tak semestinya krypton dan barium. Dan dia mesti release tiga neutron baru. Neutrons di samping energi lah juga. Tiga new neutrons ni penting. Kita masuk satu neutron yang slow kat belakang, tapi keluar fast moving neutron, fast moving three neutrons. Tu dia punya hasil. Okay, kalau fusion dia gabung dua hidrogen dengan tiga hidrogen, gabung jadi empat helium. Helium empat punya nombor dia. Dan terkeluar satu neutron bersama dengan energi.
Okay, ni fuchsia lah gabungan. Yang ni sleeping. Fuchsia, sleeping, fuchsia, gabung. Okay. Jom kita tengok dengan lebih detail lagi fission. So fission macam biasa ada neutron kita bagi. So ini A. Ini fission. Slow moving. Berlanggar dengan target nukleus, dia jadi very unstable. Lepas tu dia akan split jadi fission fragment dan tiga neutron. Okay, yang ni yang proses fission. Yang ni neutron fission lah nama dia. So, equation dia macam ni. Uranium campur satu neutron akan jadi unstable uranium, unstable. Lepas tu berpecah jadi barium neutron dengan tiga neutron baru yang high ataupun fast moving. Fast moving. Fast moving. Okay. Fast moving. Dan energi dalam bentuk heat. Okay, another possible yang ni uranium campur satu neutron jadi xenon dengan strontium, tapi ada dua neutron, so less energy lah. Less energy. Kalau tiga tu maximum. So ni lagi satu contoh lah, slow neutron, unstable, berpecah jadi nuclear fraction and nuclear apa fission fragment, energy dan neutron tiga biji. Okay. Fusion. Fusion macam mana? Fusion hanya berlaku dekat sun and star. Sebab apa? Sebab dia kena ada special condition, iaitu very high temperature. Berapa banyak very high tu? Million degree Celsius. So impossible on earth. Kalau nak buat eksperimen ke nuclear fusion ni kan, tak boleh sebab susah lah nak bagi jadi million degree Celsius ni. Dan tak banyak bahan pun yang boleh tahan suhu yang sangat-sangat tinggi. So tak ada, tak boleh sangat dibuat. Tapi actively research lah. Actively research. Siapa yang ambil degree in nuclear engineering ke apa ke, research kebanyakan tertumpu kepada nuclear fusion. So mass of product smaller dengan mass of reactant. Walaupun dia gabung tapi dia masih lagi smaller mass. Sebab lost mass tu, smaller mass tu dah di-convert jadi energy yang release dalam proses. So, jadi kita ceritalah macam mana dia boleh jadi energy tu. Contoh kat sini saya bagi dua hidrogen dengan dua hidrogen. Cantum sepatutnya jadi empat lah kan. Tapi dapat tiga. Maka ada lost mass. Ha, ada tiga. Maka lagi satu tu pergi mana? Lagi satu tu pergi dekat belakang. Sama ada dia tukar jadi neutron ataupun dia tukar jadi energy. Tu baki. Baki. Baki yang hilang. Okay. Walaupun dia gabung. Patutnya gabung jadi lagi besar. Ataupun sama besar at least. Tapi dia jadi lagi kecil daripada total. Okay, contoh yang lain. Contoh fusion. Gabung hidrogen, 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 helium. So fusion, smaller nuclei. Smaller nuclei. Contohnya hidrogen atau helium. Even kalau nak guna benda lain daripada helium dengan hidrogen ni, lagi tak boleh lah sebab yang berguna hidrogen helium ni pun nak kena guna very high temperature, million degree Celsius. Apatah lagi nak guna dengan sodium ke, dengan magnesium ke, lagi lah. Ni lagi besar, maka lagi susah nak cantum. Kalau kecil, senang. Tapi senang pun susah juga. Sebab dia very high temperature. That's why only at stars and sun saja yang berlaku. Fission and fusion, apa beza? Fission heavy jadi lighter. Nuclear fusion lighter jadi heavier. Heavy. Lighter mass dia? Oh. Belum.
dua-dua ni lah total mass kurang. Nuclear fission ada chain reaction. Sekejap kita cerita apa benda chain reaction. Nuclear fission tak ada. Nuclear fission require thermal nucleus. Yang ni yang bombarded tu lah. Bombard neutron yang kita inject mula-mula satu neutron tu. Tapi nuclear fission perlukan high temperature. Temperature 10.6 Kelvin. Million lah. Fission process can be carried out in reactor. Yes. Kita boleh buat eksperimen, kita boleh buat uji kaji research. Tapi kalau fusion tak boleh sebab dia temperature dia very high. Tapi scientist ni magnetic field. Okay, scientist tengah nak buat benda macam reactor yang dibuat daripada magnetic field. Magnetic field ni pun tak tahulah macam mana dia nak buat tu, saya pun tak tahu. So yang itulah dia orang tengah research lah. Supaya boleh juga lah dia orang nak buat juga fusion tu kat bumi. Okay, control. Nuclear fusion boleh kita control. Tapi nuclear fusion so far boleh. Sebab susah lah nak control dengan temperature yang sangat tinggi tu pun. Bahan dia nak handle pun tak ada. Macam mana lagi nak control. Maka sebab tu sun, matahari. Sun, sun continuously emit radiation until dies, until it dies, sampailah dia mati. Itu sun. Kalau dia dah mati maksudnya dia punya apa, bahan-bahan dia semua dah habis lah. Okay, nuclear fission produce radioactive waste. Tapi nuclear fusion does not produce waste. Sun ni mana ada pencemaran? No pollution daripada sun. Tapi nuclear fission ada. So ni peta minda untuk apa? Nak tengok perbezaan dan persamaan lah. Compare and contrast. Compare and contrast. Contrast. Persamaan dan perbezaan lah. Combine, split atom, macam-macam lagi lah. Tapi dua-dua release energy. Okay, nuclear chain reaction. Nuclear chain reaction apa maksud dia? A self-sustaining reaction in which the product can initiate another similar reaction. So maksudnya tindak balas sendiri tanpa bantuan luar. Itu maksud dia. Maksudnya tindak balas tu boleh terjadi dengan dirinya sendiri tanpa kita buat apa-apa pun, tanpa kita tambah apa-apa pun. Dalam bahasa Melayu maksudnya tindak balas berantai lah. Nuclear chain reaction tu tindak balas nuklear berantai. Okay, contohnya dekat sini stage 1 kita masukkan mula-mula slow neutron. Lepas tu dia akan pecah jadi fission fragment dan keluar lagi tiga neutron baru yang fast moving. Tiga neutron yang baru ni nanti akan berlanggar dengan uranium yang lain. Maka yang ni yang kita panggil chain reaction tu. Dia automatic. Maka berlaku nuclear fission, keluar lagi neutron yang baru. Neutron yang baru tu pun akan berlanggar dengan atom yang lain, keluar lagi tiga yang baru. Tiga baru ni nanti pun akan berlanggar dengan yang lain. Itu maksud dia nuclear chain reaction. So a uranium sample must have certain minimum mass to sustain a chain reaction. So kalau nak ada chain reaction tak boleh ada satu je uranium. Kalau satu je uranium yang tiga ni nak pergi tak langgar siapa-siapa kan. Maka dia kena ada sekurang-kurangnya minimum mass untuk boleh neutron yang dihasilkan tu berlanggar dengan atom yang lain lah. This is known as critical mass. Jadi dia akan berlanggar selagi ada uranium tu. Selagi uranium tu tak habis. If the mass of sample is larger than critical mass, kalau kita masukkan banyak-banyak mass yang lebih daripada critical, maka berlakulah chain reaction. Chain reaction occur.
Tapi nak start chain reaction tu apa kena masukkan? Slow neutron dululah. Ha, lepas tu dia automatic jadi chain reaction. The neutrons produced are very fast. Tadi saya cakap dah. Neutron tu yang dihasilkan tu sangat laju. Kita inject slow tapi dia keluar laju. Banyak pula tu. Lepas tu fast neutron are more likely not to be captured. Yes, bila dia laju, uranium ni very big mass. So dia slow. Bila dia laju, ada elektron yang pergi tempat lain tak kena. Nampak ni, ada tempat yang tak kena. Maka tak semua neutron tu kena lah. So macam mana kalau kita nak bagi dia kena semua? Maka kita kena slow down. So the fast neutron neutron needs to be slow down. So that can be captured easily. So macam mana nak slow down? Guna water dengan graphite ni. Water bukan water biasa, nama dia heavy water. Heavy water. Hydrogen yang digunakan tu adalah deuterium punya hydrogen. Bukan hydrogen biasa. So nama dia heavy lah. Berat. Kita payah ni. Dia nama dia moderator. Water, heavy water dengan graphite tu moderator. Tujuannya nak slow down neutron. Bila slow down neutron, neutron akan berlanggar dengan uranium senangnya. Dengan senangnya, maka chain reaction berlaku dengan senangnya. So dekat sini tulis enable chain reaction to occur for a smaller critical mass. Walaupun mass kita tu kecil, kita kena slow down saja neutron tu. Okay, a controlled chain reaction is used in nuclear power station. Manakala uncontrolled dekat nuclear bomb. So that is the difference between control dengan uncontrolled lah. Kalau control ni maksudnya kita ada moderator. Kita boleh stop dengan move. Stop, continue, stop, continue. Bila kita nak lah ada reaction kau. Tu nuclear power station kita boleh control. Kalau uncontrolled ni memang sengaja. Sengaja kita tak bubuh moderator supaya meledak lah jadi bomb. Ini adalah fenomena ataupun event Hiroshima dengan Nagasaki. Hiroshima, Nagasaki. Nagasaki. World War II. Jepun dengan US. Disebabkan Hiroshima dengan Nagasaki ni dah kena nuklear bom, maka Jepun melarikan diri lah. Menarik diri daripada tanah Melayu waktu tu. Maka berlakulah pemerintahan komunis pula. Itulah history. Okay, next. Mass defect. Tadi saya cerita, walaupun fusion gabung jadi kecil juga last sekali tu. Kenapa? Yang ni lah nama dia mass defect. The products of reaction always smaller than before. Okay. So, benda yang kita kata beza tu, beza hilang tu, berapa banyak hilang tu kita panggil loss of mass. Ataupun nama lain dia mass defect. Jisim cacat. So contoh kalau kita ada persamaan equation sebelum dengan selepas. So macam mana nak cari mass defect sebelum tolak selepas? Before, tolak after. Tentulah nak cari dia. Dalam kilogram. Kilogram. Sebab dia mass. Okey, contoh kat sini. Okey, contoh ya. Oh, bukan contoh. Atomic mass unit. Okey, apa itu atomic atomic mass unit? 1 AMU equal to 1 over 12 mass of carbon 12. So ni macam chemistry punya definition mole. Mole. Unit dia sama ada 1U boleh, 1A boleh, 1AMU boleh. Selalunya saya nampak 1U dengan 1AMU lah yang pasti dalam soalan fisik. Tapi sekarang. So sama ada 1 per 12 mass. Since 1 mol carbon ada 12 gram, 1 mol atom pula ada nombor ni. Nombor ni kita panggil Avogadro. Avogadro. So N besar, A kecil. So 1U berapa? 1U berapa kilogram? 1 per 12 darab dengan 12 bahagi dengan Avogadro. Dapatlah 1.10.
6-6 negatif 10 negatif 27. 1 AMU sama dengan 1.66 darab 10 negatif 27 kilogram. Atau ambil nombor atas ni pun diterima. Okay, common atomic masses. Yang ni tak ada dalam chemistry. Maka kena tengoklah. Proton mass dia yang ni. 1.007. 6.007, 276. Elektron banyak ni. Neutron banyak ni pula. Hydrogen yang ni. Maka nak pengiraan, kena ambil semua nombor kat belakang ni pun kena. Tak boleh bundar. Cannot round off. Kena salin semua nombor. Perlu hafal ke nombor-nombor ni? Tak perlu diberi. Diberi dalam exam. Diberi dalam exam. Dalam exam. Okay, so kita tengok. Einstein mass energy equivalent. So ni konsep Einstein ni sebenarnya dia yang fikir mana datang benda-benda nuclear energy ni. So mass and energy are not considered separately. Sebelum ni kita dah belajar principal conservation of energy. Tapi sebenarnya energy bukan energy saja. Dia mesti kena dengan mass tadi. Maka sebab tu kita ada principal conservation of momentum. Sebab apa? Momentum formula dia mass darab velocity. Ada velocity. Velocity ni kinetic energy lah. So ada mass dengan energy yang conserve together. Maksudnya sebelum momentum dengan selepas momentum sama. Dan kalau kita tengok conservation energy inelastic, tak silap, inelastic collision. Inelastic collision, kinetic energy tak conserve. Kinetic energy tak conserve, tapi momentum masih lagi conserve. So momentum ni lagi higher level punya teori lah. Yang paling betul, paling betul. Okay, so mass and energy can be exchanged one for the other. Maksudnya mass boleh jadi energy, energy boleh jadi mass. Tapi energy boleh jadi mass ni almost impossible. Almost impossible. Sangat susah lah nak tukar balik tenaga jadi balik jisim. Contohlah kan, macam cahaya tu kan, light energy tukar-tukar jadi baby. Malaikat tu, daripada cahaya jadi malaikat tu pun almost impossible. Tapi mass boleh jadi energy. Yang ni yang kita nak belajar lah. Senang, senang. Terbalik dia susah. Yang ni kerja Tuhan. Kita tulis ni, kerja Tuhan. Apa yang kita berkacau, Tuhan yang buat. So total mass energy conserved. A loss of mass in nuclear reaction means that mass had changed to energy. Okay, benda ni, mass tukar jadi energy ni very controversial. Maksudnya saintis dulu-dulu sangat tak percaya macam mana mass tu benda bentuk, contohnya baby, tiba-tiba meletup. Macam tu lah, okay. Macam tu lah dia jadi cahaya ke apa ke, jadi malaikat ke, kan? Jadi bunyi ke. Mass tu, benda yang boleh pegang tiba-tiba hilang. Hilang terus jadi apa ke, kan? Macam mana, controversial lah waktu tu, orang tak boleh pick up logik. Maka Einstein lah penyelamatnya. Dia yang buat equation ni. E sama dengan MC square. Mass dia ni, mass effect ni, bila kita darab dengan kelajuan cahaya kuasa 2, akan jadi energy. So energy dalam joule. Mass adalah mass effect dalam kilogram. Speed of light macam biasa lah ni. Tapi kena square. So sebabkan equation ni established oleh Einstein, maka dia ni dikenali sebagai orang yang mencipta tenaga nuklear ataupun nuklear bomb. Dia pun wujud lah sebab dia. Maka Einstein sangat benci dengan equation dia ni. Very hate.
ataupun most hated by its creator. Oh, dia tak suka lah sebab orang ada salahkan dia. Dia menyebabkan engineer boleh buat nuclear bomb satu lah. Dan gambar dia ni pun very iconic gambar. So kita belajar sikit lah pasal Einstein ni. Apa dia sebenarnya kan? Einstein ni. So kita tengok Einstein ni adalah German born. Dia daripada German. Dan dia ni adalah Jewish maksudnya Yahudi lah. So dekat zaman Jerman tu Nazi akan bunuh Jewish, bunuh Yahudi beramai-ramai, namanya Holocaust. Maka Albert Einstein ni berjaya melarikan diri daripada Nazi. Dan dia hiduplah. Itu dia adalah Nobel Prize winner. Bukan untuk EMC square tapi untuk teori fotoelektrik. Fotoelektrik ikan. So fotoelektrik ikan ni nanti akan dibelajar untuk form 5 tahun depan. KSSM form 4 tahun ni lah. Diorang akan belajar fotoelektrik ikan ni. Tajuk baru quantum mechanics. Quantum mechanics. Apa tak belajar lah. Aku belajar kat universiti nanti lah. Dia menolak tawaran menjadi presiden of Israel. Dia kemungkinan besar boleh jadi presiden tapi dia tolak lah, dia tak mahu. Sebab dia pun tak approve negara Israel tu sendiri. Dan brain dia ni, otak dia dicuri selepas mati. Dia mati. Bila dia mati, doktor buat autopsi lah. Kepala dia ni nak check otak dia ni betul ke orang punya otak ke siapa punya otak ni. So bila nak buat autopsi tu, brain dia kena curi. Tak tahu lah orang curi tu buat apa dengan brain dia tu, saya tak tahu lah. Tukar brain dia. So brain sekarang dia hilang tu? Ya. Lebih minum lah. So Einstein punya pemikiran dia dalam bentuk gambaran musik. So dia ni bukan salah-salah orang lah, bukan orang yang normal sangat lah. Semua dalam bentuk gambar dan musik. So dia ditarget oleh Nazi, saya dah cerita dah. Nazi apa kat dia ni, nak bunuh dia ke apa ke. Dia ni sangat berminat dalam topik-topik seperti energy, space and light. Especially light. Dia sangat suka tajuk light tu. Kalau apa benci tajuk light kan dia suka. Dia orang benci dia suka lah. Sebab tu disebabkan dia sangat suka light ni dalam formula EMC square tu ada C, speed of light. Sebab tu dia seorang je boleh fikir. Dia seorang je boleh fikir macam mana mass ni tukar jadi energy sebab ada light. Dan dalam tajuk photoelectric effect yang baru ni, tahun depan dia pun belajar ni, photon pun light juga. Photon maksudnya light. Kaitan dengan cahaya juga lah. Maka dia ni memang orang kata apa, memang kaji tentang cahaya je lah dia. Itulah dia suka sangat cahaya dan tenaga. So kat sini dia kata kat sini Einstein punya pemikiran slow sikit. Dia bukannya terus orang kata apa, bila ada equation dia terus faham tu benda kan. Dia slow tapi dia orang kata apa, faham dia mendalam. Dia slow tapi dia mendalam. Slow and deep lah. Slow deep. Pemikiran dia tu deep. Lepas tu Einstein punya brain tu hilang. Lepas tu dia ada masalah dengan perempuan lah. Tapi dia kahwin. Dia kahwin. Dia ada anak semua. Cuma isteri dia pun macam berapa sangat lah. Maksudnya macam lebih kurang panggil macam dia juga lah. Isteri dia tu. Panggil macam dia. Teruk sangat macam dia. Lebih kurang. Macam anak dia macam mana? Panggil macam dia. Patik. No. Okay, Einstein was blamed for atomic bomb yang saya ceritalah sebab EMC. Okay, dia boleh jadi presiden Israel, dia tolak. Dia punya gambar tu become iconic. Ada statue Einstein dekat Washington. Teori relativity pun dia juga yang buat. So dekat sini, gambar-gambar ni Einstein ni sebenarnya dia tak habis pun sekolah menengah lah. Tapi dia menang Nobel Prize. Dah ramai lagi yang tak habis sekolah menengah. So yang ni antara salah satu saintis favorite saya, Richard Feynman ni. My favorite Subramanian. My favorite saintis.
hangpa boleh buat research tentang Richard Feynman ni. Kenapa saya favorite dia? Ha, nanti saya cerita lah buka sekolah. Sebab dia handsome. Richard Feynman. Yes. Okay, next. What's the example about pula calculator? Kita ada fission. Nuclear fission sebelah. So dia bagi equation. Dia bagi mass semua. Tujuan kita nak cari energy release. Berapa banyak. So EMC square. Nak cari energy release, kita akan cari mass effect. Mass effect maksudnya before tolak after. Sebab after kita kurang. So kita tak boleh ada negatif lah. Kita ambil yang besar tolak negatif. So yang before adalah uranium dengan neutron. Uranium punya mass kat situ 235.43924 tambah neutron 1.005. Tolak after, banyak di sini. Cesium 139.917237 tambah rubidium 92.92233 tambah 3 darab 1.008665. Kira tengok tak berapa. 135.439. 8.5 tolak 139.917 22 22 22 033 08665. Dapat berapa? Ya. So ni dalam video. So unit kita kena kilogram. So macam mana nak tukar kilogram darab dengan 166 ni. Ha, dapat kilogram. Kau buat 187284. Dapat 3.11. 0.11007. Darab 10. 28 kilogram. So pengiraan untuk radioaktif, hampa kena salin semua nombor ya, jangan bundar. Tapi jawapan akhir nanti boleh bundar. Okay, nak dapat jawapan akhir E, M ni kena darab dengan C, tapi square. Ha, jangan lupa square, darab tengok. Darab dengan C square. Dapat berapa? Ish. Ser. Tak 2.8. Agak 10 ni sebelah jauh. Darab 3. Dapat. 10.3. Dapat ke tak? Dapat. Darab 3. 8. Ha, patut square. Square kat yang C ke square jawapan tu? Square C lah. Dapat? 2.8. Darab 10 lah. Dapat, dapat, dapat. Okay, jawapan last bundarkan. Bundar ada 3. Tiga janganlah ambil 2.8 lah. Tiga tu tak accurate sangat lah, terlebih lah pula. Energy dia tu terlebih lah pula. So yang before mass defect apa semua ni kena ambil semua nombor. Sebab yang kita melibatkan penggeraan kita ni mass yang sangat-sangat kecil. Maka nombor-nombor kecil tu kita consider. Atom-atom kan nombor kecil. Kita kena consider juga lah perpuluhan belakang tu. Kalau tak dia tak jadi accurate. Okay, next. Worker example 2. Okay, consider the following nuclear fusion pula.
Nuclear fusion. Okay. So nuclear fusion. 2.5 mc square. Before tolak after. Tambah 2.01402 tolak helium 3.01602. Kau dapat berapa? Satu 0.01955 Sabar, man. Dapat 5.898 ni? Dapat. Dapat. Okay, 4 kilogram darab dengan 1.6. Darab 1.6606 darab 10 negatif 27. Ya, 4 kilogram. 9.7942188 darab 10 dikit 30. Ya, lepas tu nak tukar energi darab, darab C square. Darab C square. 8.8 darab 10 dikit 13. 8.8 darab 10 kuasa negatif 13. Okey. So boleh. Dalam boleh. Benar. Yeah. Ah, boleh. Alpha. Ya. Yeah. Alpha decay. D sama dengan mc square, m sama dengan 238.05078 tolak 2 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
9. 1.92397111. Okay. Yes. Lebih ni. Tukar energi pula. Dan darab 3. Satu poin tujuh. 1.7. Tiga. Tiga. Darab 10. Negatif. 12. Eh, boleh? Boleh. Senang je lah work example ni. So kita tengok next. Nuclear power plant. So nuclear power plant, dia ada dua komponen. Nama dia nuclear reactor dengan generator. So generator ni adalah electromagnetic induction. Electromagnetic induction. So dia guna AC generator. AC generator. So kita tak cover lah benda ni, kita dah belajar lah. So kita nak tengok ya sebelah dia. So dia ada concrete shield. Yang ni adalah pelindung supaya gamma ray tak keluar, tak tembus. Boron control rod. Boron control rod.
sebagai absorb neutron, run neutron. Dia absorb neutron. Graphite moderator, slow down neutron, slow down neutron. Lepas tu ada uranium rod. Uranium rod ni fuel, bahan api, bahan dia lah. So macam mana dia berlaku, macam mana dia bekerja? Kita ada cool gas, gas yang sejuk dekat bawah. Lepas tu ada radioaktif. Radioaktif ni sangat panas, dia memanaskan gas. So jadi gas panas. Gas panas kan naik atas dan masuk dalam boiler. Boiler ni ada air coil, dalam coil. So air ni duduk kat tempat lain, gas panas duduk kat tempat lain. Tapi gas panas ni memanaskan air jadi steam. Steam tolak pusing kipas tu lah, turbine, jadi AC generator lah. Itu dia punya cycle dia. Lepas tu steam tu nanti jadi air balik dan masuk balik dalam coil tu. Manakala yang hot gas tu nanti jadi cold gas balik dan recycle balik dalam nuclear reactor. So yang kau tengok ni, gambar ni adalah cooling tower nama dia. Tempat nak sejukkan ya yang tadi ni, ataupun nuclear reactor ni, nak sejukkan nuclear reactor ni. Maka asap yang keluar dalam penampak tu bukan asap yang beracun ke apa, dia adalah steam, air. So no pollution, no pollution. Okay. So dia bukannya orang kata apa, membahaya kepada alam sekitar. Dan dia jadi awan balik dah pun, become cloud. Tu steam cooling tower. Dan reaktor tu kecil je pun, reaktor tu ke dalam ni je. Tapi tower dia besar sebab heat dia banyak. Okay, komponen kena hafal. Uranium sebagai bahan bakal lah, bahan dia. Boron, boron nak absorb neutron. Sebab kita nak bagi dia slow ataupun nak bagi dia fast. Ni rate of reaction. Rate of reaction. Nak control lah, nak control. Dia masih catalyst lah. Kalau tak ada boron, dia laju. Kalau ada boron, dia slow. Itulah. Bahan lain selain pada boron, nama dia cadmium. Itu boleh gunakan. Okay, graphite. Graphite tadi adalah moderator. Dia nak slow down fast neutron. Yang ni absorb, yang ni slow down. Slow down pun nak bagi laju juga. Rate of reaction laju. Rate of reaction laju. Higher lah, higher. Bukan laju, higher. Sebab kalau fast, neutron tu tak akan berlanggar dengan uranium. So dia kena slow bagi berlanggar. Bagi ada chain reaction. Concrete shield nak prevent leakage of radiation sebab gamma tak boleh tembus. Coil dengan magnet untuk induction. Nuclear reactor tempat berlakunya uranium, boron dengan graphite tadi ni. Tempat berlakunya pemanasan gas. Heat exchanger tempat gas panaskan air jadi steam. Steam turbine tempat steam putar. Rotated dia. Turbine ni, kipas tu lah. Maka electric generator ni, dynamo ni, tempat kipas punya pusingan ni tukar jadi magnet dengan coil. Pusing-pusing lah, north dengan south semua tu jadi electric AC. Okay, gambar ni tunjuk boron. Boron control rod. So kalau nak bagi laju, bawa keluar semua. Bawa keluar. Kalau nak stop, nak off, bawa turun semua. Bawa turun semua dalam nuclear reactor. So yang balang ni adalah nuclear reactor. Kecil je, tapi ada banyak lah. Dan dalam ni dah ada siap-siap moderator. Graphite core tu dah ada siap-siap. So dia tak perlu naik turun lah. Graphite tu sentiasa ada. Yang kita bawa naik turun adalah boron. Boron ni nak control lah. Control reaction. Kalau tak ada boron, jadi bom atom. Buat apa? Kita nak tenaga, bukannya bom. So, kita letak boron. Okay, working principle dia. Fission produce heat. Heat panaskan gas.
Gas panaskan ayam. Jadi steam, steam putarkan turbine. Turbine produce current. Induce current. Induce current. AC. So, ayam steam tadi jadi ayam balik. Ayam dipanaskan semula. Recycle lah. Manakala gas yang dah dipanaskan tadi disejukkan dan masuk semula dalam reaktor ni pun ada recycle. So energy bertukar daripada nuklear jadi heat gas. Gasnya heat. Heat gas jadi kinetic energy steam. Kinetic energy steam jadi kinetic energy turbine. Kinetic energy turbine jadi electrical energy. So ada perubahan tenaga lah. Daripada nuklear kepada elektrik. Okay, advantages. Apa dia punya pros dia? Okay, you need less fuel daripada fossil fuel, petroleum lah. Kita perlukan sikit saja daripada petroleum untuk produce same amount of electrical power. Vast reserve of nuclear fuel. Uranium ni long half-life. Half-life million years. So kita ada banyak simpanan yang tak digunakan lagi. Sebab kita nak ganti pun tak boleh lagi. Sebab dia tak habis lagi. So tak pernah ganti lagi. Tak pernah ganti. Sebab nak tunggu million years lama kan. Maka dekat bumi kita ni ada banyaklah resource. Banyak sumber uranium yang tak digunakan. Maka kita banyak lagi lah energi yang kita boleh guna daripada uranium tu. Compared to petroleum, petroleum dia akan habis. Cepat habis pula tu. Cepat habis. Selagi tak gali, selagi itulah tak ada pun petroleum tu. Emission of carbon dioxide is minimal. Okay, carbon dioxide ada release juga. Cuma release datang daripada mana? Datang daripada operation. Bukan reaction. Bukan reaction. Contohnya mesin tu. Kan mesin tu sendiri mengeluarkan carbon dioxide ataupun orang yang bekerja dalam tu yang mengeluarkan carbon dioxide. Macam itulah. Minimal lah, sangat sikit. Berbanding dengan petroleum, petroleum bakar tu jadi asap hitam. Tu carbon dioxide semua skala benda ada lah. Does not produce acid rain. Maka sebabkan carbon dioxide kurang, acid rain pun tak ada sangat lah. Amount of waste is much less. Ada waste sangat. Bukan tak ada langsung, ada tapi kurang daripada petroleum. Petroleum asap dia ataupun waste. Okay, produce useful radioisotope. So, benda produk dia tadi itu kan terbelah daripada heavy jadi lighter kan. So, nukleus yang lighter ni pun maybe boleh jadi useful radioisotope. Kita boleh ambil dan simpan untuk buat benda lain. Okay, price stable. Sebab apa dia stable? Sebab dia banyak. Dia ada banyak. Maka dia stable lah. Harga dia sama je setiap tahun. Kalau petroleum disebabkan dia semakin berkurang, maka harga semakin meningkat. Maka dia tak stable petroleum. Very good safety record. Tak banyak accident. Tak banyak accident. Dan dia high tech. Sangat berteknologi tinggi lah untuk mengelakkan. Compare to petroleum lah. Petroleum boleh terbakar meletup dengan mudah. Okay, disadvantages. Apa dia punya cons ya? Higher initial cost to design and build a nuclear power station. Yalah, nak design yang benda cooling tower tu kena guna banyak simen. Dia tinggi dah besar. Itu dia melengkung lah tu. Nak senang buat bangunan melengkung. Pasti punya bahan dia tu, mesin dia semua ada teknologi tinggi. Maka mahal lah mula-mula dia tu. Tapi bahan api dia tu, uranium tu murah je. Uranium murah. Tapi dia punya benda dia tu, mesin dia tu mahal. Lepas tu produce waste, dia produce waste sikit. Tapi waste yang sikit tu sangat panas dan radioaktif. Lepas tu half-life dia tu thousands of years. Macam mana pula ni? Bang. Maka ada dia punya prosedur dia. Kita kena take care. Lepas tu expensive prosedur nak cool down. Kan very hot tadi tu.
nak cool down balik. Kalau kita nak off lah, nak off, nak cool down tu very expensive. Dia bukan boleh kita cool down dengan ayam je. Sebab ayam simbah tu jadi wap. Maka dia kena ada guna benda yang very expensive. Thermal pollution. Pollution dia hanyalah pollution habal. Global warming. Lepas tu, orang yang tinggal bersebelahan ataupun berdekatan dengan nuclear reactor ni mungkin kemungkinan akan terdedah kepada radiasi. So, siapa yang buat rumah sebelah nuclear reactor ni memang bodoh lah orang dia kan. Okay, risk of unit. Walaupun dia berteknologi tinggi, kurang accident, tapi kalau berlaku saja accident, maka kita namakan dia meltdown dan leakage. This is very destructive. Dan selama ni saya tengok tempat-tempat yang memang berlaku accident, letupan dalam nuclear reactor tu, memang mereka biar macam tu saja. Mereka tak buat apa-apa dan orang-orang yang berhampiran tu semua dipindahkan. Dan government akan bayar pampasan. Government will pay pampasan. Sebab mereka kena pindah. Dan dia akan release asap yang radioactive. Asap ni kalau terhidu saja memang cancer lah jawapannya. So, daripada asap ni, dia asap dia tu macam asap cendawan tu jugalah kan. Macam yang bom atom yang asap tu kan. Macam tu lah. Lepas tu dia punya wave dia tu. Kena kat bawah sangat jelas. So, tu je lah kena force dia tu. Dia tak jarang berlaku accident, tapi kalau berlaku saja very effective. Produce weapons of mass destruction. Okay. Dia boleh jadi ini bom. Kita tak maulah bom-bom ni semua kan. Kuih bom ke apa, roti bom maulah. Tapi nuclear bom kan, nuclear bom. Macam mana kita nak manage radioactive substance? Kita kena ada label. Satu non-ionizing, satu lagi ionizing. Tapi simbol ni yang popular lah kan. Kita selalu nampak ionizing. Dan ni adalah simbol untuk wave yang lain. Wave yang bukan radioactive. Contoh, radio wave, microwave, infrared. Ini semua simbol ni yang ni. Tapi kalau radioactive macam proton, neutron, alpha, beta, gamma, x-ray, kena guna simbol. Maksudnya high energy. Dia boleh merosakkan, dia boleh tembus. So dekat sini ada simbol kalau bilik tu dia kena letak mula-mula simbol ni. Kedua, dia kena letak simbol biohazard ni. Ni simbol zombie lah, selalu cerita zombie dia buat simbol ni. Sebab dia boleh damage DNA dan kita pun boleh jadi zombie juga. Bila? No. Okay. Lepas tu ada simbol fire, simbol reactivity dan simbol health. Ni simbol yang biasa lah kalau makmal kimia tu kena ada. Maksudnya makmal tu bahaya ke tau. Dia ikut nombor-nombor ni. Dia ada level sampai 7 kot. Tak silap, 7 atau 5 lah, saya pun tak ingat. Selalu ada kat makmal kimia, makmal engineering, bengkel, bengkel GH ke, bengkel apa ke yang ada lah benda-benda yang bahaya, dia kena letak nombor-nombor ni. Cikgu, atas tu magnet eh? Atas ni elektromagnet. Apa orang kata? Electromagnetic radiation. Microwave ke apa ke. Yang ni pun radiation juga. Semua simbol bahaya lah ada dekat bilik tu. Apa jangan duduk masuk lah. Okay, radioactive material, negative effect dia. Okay, ionization tu menyebabkan produce free radicals. Free radicals ni maksudnya kalau atom tu ada dua elektron contoh lah kan. Tapi sodium ada satu lah, kita ambil magnesium contoh. Magnesium dia punya valence elektron dia ada dua. Tapi disebabkan ada alpha ni, alpha ni menyebabkan magnesium ni tinggal satu je. So kita namakan dia free radical. Free radical ni boleh buat apa? Dia boleh
pecahkan chemical bonds. Bila pecah chemical bond, dia akan produce new chemical bonds yang baru, yang lain daripada asal. Lepas tu cross linkage menyebabkan macam tak tak wire apa earphone tu kan, dia macam lama-lama dia kalau kita dia macam berpintal-pintal tu. Kalau kita nak kena buka semua pintalan-pintalan tu. Macam tu lah cross. Macromolecules in biology, DNA, protein dengan RNA. Nah, inilah tu macromolecules. Dia boleh damage. So, radiation kena dekat kawasan yang ada bond. Bond pecah, lepas tu bond sambung tempat lain. Tempat lain, bond pecah. Jadi pelik, DNA kita pelik, maka kita sendiri pelik. So ada dua jenis damage, somatic damage, genetic damage. Somatic boleh lihat, boleh nampak kesan dia tu. Contohnya dia buta ke, dia ada kanker ke, dia muntah-muntah ke, rambut dia hilang, botak. Lepas tu dia lecur, benda-benda kita boleh nampak. Genetik tak boleh nampak, tapi kita boleh tahu benda tu sebab anak cucu dia pun jadi pelik. Pelik juga. Pelik. Dia genetik lah, maksudnya kalau dia kena, itu dia beranak, anak dia pun jadi brain damage ke, sad ke, apa ke. Lepas tu cucu dia tu pun macam tu juga. So tu genetik lah. So, kalau somatic effect tu dia tak bawa kepada generasi dia lah. Ha, somatic tak, genetik yes. Okay, so ni sumber background radiation yang tak bahaya. Kena banyak kali pun okay. Datang daripada space kan, space radiation. Datang daripada matahari, datang daripada rock, datang daripada manusia. Food, makanan pun tu pun ada medical lah, X-ray ataupun MRI. Ada sikit yang tak membahayakan, yang tak menyebabkan somatic damage dan genetic damage. Casualty precaution. Otak kita tu tempat simpan barang tu mesti ada label kekuatan dia. Contohnya alpha ke beta ke gamma. Kita belajar lah kalau gamma macam ni, tu dia gamma kan. Kalau gamma memang paling kuat. Lepas tu kita nak pegang benda tu tak boleh pegang dengan tangan, kena pegang dengan korset. Baik, and authorized person. Orang yang nak pegang benda ni dia kena ada training dulu. Dia kena berlatih pegang tu dengan betul lah. Lepas tu ada. So ni korset, ni bekas yang diperbuat daripada lead. Sebab lead menyebabkan gamma ray tak tembus. Gambar ini tak tembus. Kena pakai glove. Lepas tu long sleeve, long pants, shoes. Makan pun tak boleh. Kalau dalam makmal biasa pun tak boleh makan, apatah lagi radioaktif. All wet surfaces kena covered with absorbent. Benda yang boleh serap lah radioaktif tu. Dan kalau benda tu liquid, plastik atau stainless steel tray, kena guna to contain the liquid lah. Kalau kita guna benda yang radioactive liquid, kita kena guna plastik ataupun stainless steel. Kalau liquid tu kita nak simpan, pastikan simpan kat tempat yang tak boleh pecah. Kaca tak boleh lah kat sini. Kena simpan dalam bekas plastik ke bekas logam. Lepas tu hands and forearms kena basuh. Bau boleh working with radioactive substances. Okay, radioactive waste management. Ada tiga jenis level dia. Yang pertama, kita pekat-pekat ya, kumpul banyak-banyak, lepas tu kita simpan. Yang kedua, kita dilutekan, cairkan dan kita bebaskan ke persekitaran. Ataupun yang ketiga, kita biar. Biar lama-lama, lepas tu dia reput. Ada tiga cara lah. So kita tengok ni. Datang daripada nuclear power plant, NPP, nuclear power plant. Dia produce high level waste yang being treated ni. High level waste. Bila high level waste ni maksudnya, kalau kita nak store, kita panggil dia interim storage.
Temporary storage ni maksudnya sementara. Dan dia kena shielding. Shielding maksudnya kena ada konkrit lah untuk melindungi kawasan simpanan tu. Lepas tu kita kena coolkan dia. Lepas tu baru kita tanam. Bila dah stable, dah stable baru tanam. Kalau datang daripada medical industry, X-ray ke apa tu, radiotherapy ke, dia low level ataupun intermediate, maka dia boleh simpan terus. Tak perlu konkrit, tak perlu sejuk. Lepas tu kita terus tanam. Itu beza high level dengan low level. So ni gambar ni adalah Chernobyl. Chernobyl dekat UN. Accident lah nampak ni meletup ni. So ada juga cerita drama HBO tentang Chernobyl ni, sebab dia orang fikir macam accident ni ada konspirasi ya. Konspirasi ya. So dia dibincangkan dalam HBO tu. Yang ni dekat Jepun, very recent, dia punya nuklear ni pecah, maka menyebabkan radiation satu pulau tu. Satu pulau tu penuh dengan radiation, dan radiation tu pun terbebas dalam laut juga. Lepas tu saintis ambil sampel ikan dalam laut ni, tengok ikan tu pun dah jadi kepala dua, ekor dua kan. Macam tu lah, cacat ikan-ikan dalam ni. So memang semua orang tak pergi dah pulau ni, sebab masih lagi ada radioaktif, kesan radioaktif. Akhlah dia panjang lah. Akhlah dia panjang. Okay. So itu sahaja untuk hari ini. Maka habislah semua chapter. Finish all. So besok kita akan buka form 5 campur form 4 topik. Tapi form 4 topik ni simple lah. Simple untuk quiz. Okay, quiz malam ni tajuk hari ini lah. Quiz besok tu untuk revision form 5 dengan form 4. Okay, clear? Clear. Terima kasih. Sama-sama. Bye, Cikgu. Terima kasih. Okay.